Oh, what's up, welcome back to my YouTube channel Lapis. Alright guys, so hari ni kita nak shoot video dekat Canyon, Parky Mall. Okay, alright, ni sudah prepare meh? Okay, so kita akan buat dua video, iaitu video dekat TikTok dengan video kat YouTube. Okay, kalau kat TikTok ni korang boleh tengok dekat TikTok Mael. Kalau kat YouTube boleh tengok dekat YouTube aku. So intro dia lah. Intro, kalau intro YouTube dekat YouTube aku, okay. So tanpa melengahkan masa lagi, let's go, kita gerak. So kita dah nak sampai ya. Sikit lagi, dah tak lama dah. Okay, kita tengah jam. Sekarang ni baru 1:36 minit petang. So jalan jam. Okay, sampaikan dia tak bawa mask. Ayo. Lupa, dia lupa. Ya, sebab nak show video ni pasal lah, sampai dia lupa. Okay, so let's go, kita gerak. Ayan mall. Pakai mask penyai ni je, mask perempuan ni. Tak apalah. Janji ada. Okay, so let's go, kita gerak shopping mall. Alright, let's go. So kau nampak tak tu? Nampak tak? Aeon. Kat situ. Dekat je, tak lama dah. Kita lagi sampai. Lepas tu kita cari tempat untuk, aku ni asyik bercakap je, house tu. So ya, kalau di sini di Hospital Sultan Aminah. Sultan Ismail. Sultan. And so stay sampai. Okay. So guys, alright, kita dah sampai dah. Okay, depan tu je. Okay, kau nampak bangunan besar tu kan? Depan tu je. Shooting kat luar, bukan kat dalam. Tak payah. Bukan dalam mall, otak kau bagi tu masuk dalam. Kita nak show dekat area parking. Area parking belah-belah tepi lah, gitu lah. Agitu cari sini. Boleh je, mana-mana. Mana-mana rancak pedung se. Dia main bulatan ke? Kenapa ke? Alright guys, so kita akan naik ke atas sana. Okay, ke atas sana. Alright, kita tengah main pushing macam tenggiling. Tak boleh naik ya. Nak kena tu, kena sana, U-turn, petaran ni. Alamak. So let's go. Nanti dah masuk ke? Ya. Dah sip, boleh masuk. Okay. Tak ada borong ke tak? Yang buat dah nanti lah. Sedap sikit tengok nampak semua. So kita dah sampai tempat Parky Mall. So kita nak pergi belah atas. Ini baru tingkat, baru yang kedua ke silap. Baru yang kedua. So kita pergi lagi setingkat. Lagi setingkat lagi. Sampai 20 tingkat. Okay, so yeah, let's go, kita naik atas lagi. Ni baru yang kedua eh. So kita naik atas lagi. Sebab sekarang tengah ramai. Dia ada nak raya, ramai ada. Okay. Ni nak kena pusing lagi apa, pendek man. Asyik nak pusing. Okay, so mimpi sana nak jalan ni. Ha? Apa? Keluar. Itulah, dah kenapa? Okay geng, naik lagi. Walau weh, ni arah siapa ni? Ni tingkat berapa korang beritahu eh? Ni tingkat 3 je lah aku. Kita makin naik, makin lama makin naik. Okay. Pusing lagi. Penuh. Nak show video tapi itulah penuh geng.
dekat belah ujung sana ada kosong kan, untuk shoot video lah. Okay. Eh, kejap. Ah, dia nak ghost time. Okay. Sebelah sana, geng. Kosong. Kau nampak tu? Kosong, mate. Oh, sumpah lawa. Okay. Yeah. Aku nak naik atas lagi. Ada atas. Aku dah pening kepala. Nak apa? Nak tengok lagi? Nak atas ni? Asal? Tengok macam mana? Okay. Gelap berapa? Ah, kita counter tempat ni, tak ada orang. Okay, geng. Sorry bising eh. Okay, korang boleh nampak eh. Okay, so apa nak setup-setup sekejap eh. Apa nak setup sekejap. Okay, stay tune. Okay, so kita parking ke tengah ni eh. Okay. Tak ada orang ganggu, rasa tak ada orang ganggu ni. Okay. Harap korang dengar suara aku. Sebab aku tengah pakai mask lah, geng. Okay. So kita start shoot video. Alright. So let's go. Alright guys, so itu sahaja untuk video hari ini. So kalau korang tengok video ni agak tergantung eh. Sebelum ni aku pergi survey dekat Dataran Rumah Kota. Lepas tu aku nak pergi gerak Aeon Mall Parking. Ada 3 location, okay. So korang kena tunggu video yang seterusnya untuk jadikan satu intro YouTube baru, okay. So kalau korang suka dengan video ni, korang jangan lupa like, share, komen dan subscribe untuk video yang seterusnya, okay. Jumpa di next video, geng. Okay, ciao.